UMNO menggesa Jabatan Peguam Negara mengkaji semula semua pertuduhan yang dikenakan terhadap bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata jika memo daripada Jabatan Peguam Negara yang didakwa ditujukan kepada bekas Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas berkaitan pertuduhan ke atas Najib yang tular baru-baru ini asli, beliau yakin jabatan itu akan mengambil tindakan segera bagi menggugurkan pertuduhan berkenaan. Ahmad Zahid yang juga timbalan Perdana Menteri berkata demikian pada sidang media selepas melancarkan program jualan Desa Madani pada Isnin. Baru-baru ini tular di media sosial mengenai satu dokumen yang didakwa memo dalaman daripada Jabatan Peguam Negara oleh pasukan pendakwaan bagi kes International Petroleum Investment Company, iaitu firma pelaburan Abu Dhabi bertarikh 10 September 2019 yang menyentuh mengenai 6 pertuduhan yang dikenakan terhadap Najib dan bekas Ketua Setiausaha Perbandaharaan Datuk Seri Muhammad Irwan Seregar Abdullah. Saya fikir apa yang harus dilakukan oleh Jabatan Peguam Negara hendaklah mengkaji semula pertuduhan-pertuduhan yang telah dibalingkan pada Datuk Seri Najib. Jika benar dari segi keaslian memo itu, tentu saya yakin Jabatan Peguam Negara akan mengambil tindakan segera bagi menggugurkan pertuduhan-pertuduhan yang dilakukan, dan rakyat khususnya kepimpinan dan ahli-ahli UMNO menaruh keyakinan bahawa penginayaan yang dikenakan kepada Datuk Seri Najib atas arahan kerajaan dan pemimpin ketika itu harus dijadikan asas untuk memperlihatkan bahawa the fountain of justice mesti diberikan keutamaan oleh pihak Peguam Negara, dan kami mempunyai keyakinan yang penuh kepada kredibiliti dan kemampuan Jabatan Peguam Negara untuk meneliti dan melakukan sesuatu yang lebih positif agar Datuk Seri Najib benar-benar diberikan keadilan.